Dengan game ini sahaja, korang bermain dan korang boleh dapatkan duit Touch and Go e-wallet. Aplikasinya bernama Merch Party. Saya dah masuk di dalam game tersebut. Jadi tampilannya macam ni lah guys. Korang cuma klik number yang sama. Macam ni 64, 32, 64, 128, 4, 8. Okey, otomatik korang akan dapatkan jumlah koin macam ni. So, untuk gandakan, agar korang dapatkan RM30, korang claim sahaja di bahagian ni. Kita keluar saja kalau dah habis. Matic korang akan dapatkan koin tersebut. Jadi dia akan bertambah nanti di bahagian ni guys. Jumlah yang terkumpul korang boleh tukarkan nanti ke dalam Touch and Go e-wallet. Kalau sebelum ni guys, saya pernah keluarkan duit satu kali bernilai RM8.26 pada tanggal 21 bulan 6 2024. Hari ini kalau korang lihat tanggal 15 Julai, dah sebulan saya tak tunjukkan bukti pembayaran daripada aplikasi ini. Dan sebelum ni pun saya ada buat video, kalau korang lihat di bahagian ni, 2024 terbaru Merch Party Apps. Jadi sebulan yang lalu dah 3000 orang yang tengok di video ini. Jadi mesti korang tertanya-tanya, adakah aplikasi ini masih legit? So, saya akan tunjukkan bukti pembayaran yang terbaru. Nak keluarkan duit, mudah saja. Pastikan korang ada baki di bahagian ni. So, korang klik saja withdraw. Masukkan nomor telefon korang di bahagian ni. Pastikan yang aktif yang korang gunakan di dalam Touch and Go e-wallet. Lepas tu, klik sahaja send di bahagian ni. Dan biasalah, kena tengok video dulu sampai habis sebelum dia proses pembayaran kita. Kalau dah muncul button exit, korang klik sahaja. Otomatik duit korang akan diproses guys. Withdrawal request has been submit. Please wait patiently. Jadi, adakah aplikasi ini masih legit? Korang tunggu saja di akhir video nanti saya akan beritahulah adakah RM11.01 ni saya akan dapatkan ke dalam Touch and Go e-wallet. So, bagi korang yang berminat bermain di dalam aplikasi ini, korang boleh download link aplikasi ada di bawah. So, untuk duit hijau guys, saya belum boleh lagi keluarkan. Kita kena kumpulkan RM160 terlebih dahulu. Yang saya ada sekarang hanya RM70. Lagi RM60 saya kena kumpulkan untuk keluarkan RM160. Yang paling penting di dalam aplikasi ini cuma dapatkan jumlah coin withdrawal ataupun amount of coin di bahagian ini dengan bermain game sahaja. So, korang klik sahaja nombor yang sama macam ni, sehinggalah korang jadikan nombor yang paling besar. Jadi, kalau kita tengok, 512 yang paling tinggi. So, bola yang paling besar nilainya sebanyak 2048. Setakat ini, guys, saya dah kumpulkan sebanyak 15 bola yang bernombor 248. Kalau saya kumpulkan lagi 5 dan cukupkan 20, saya boleh claim lagi 100 koin di bahagian ni. Tinggallah level-level yang tertinggi nanti yang korang boleh capai. Sekarang saya dah capai level 11 lah yang saya ada. Jadi korang bermain game saja macam biasa guys. Nanti semasa korang bermain game tersebut, korang akan dapatkan ganjaran koin macam ni. So korang claim sahaja di bahagian ni guys. Korang tengok iklan sampai habis. Lepas tu korang keluar saja, otomatik korang akan dapatkan koin tersebut. So korang sambung saja bermain sehingga korang jadikan angka-angka di bahagian ni menjadi besar. Dengan syarat pastikan 3 bola macam ni 888 korang boleh klik. Kalau macam nilainya tak ada bergabung macam ni kan 256, korang tak boleh klik. Dia kena rapat dengan nilai yang sama. Itu saja yang korang kena tahulah untuk game di bahagian ni. Setakat ini itu saja yang korang kena tahulah di bahagian ni, korang abaikan sahaja. Dan kejap lagi saya akan sambung, adakah duit di bahagian ni saya akan dapatkan guys ke dalam Touch and Go e-wallet saya. Alhamdulillah, untuk game ini masih membayar lagi. Di awal video saya ada keluarkan sebanyak RM11.01 dan status pun dah arrive, bermaksud duit itu dah masuk ke dalam Touch and Go e-wallet saya. Kita masuk saja ke dalam Touch and Go e-wallet. Oke, kita pergi di bahagian transaction. Kita masuk di bahagian view all.
Oke, korang boleh lihat di bahagian ni guys, pada tanggal 15 Julai dah masuk sebanyak RM11.01. Jadi tak perlu tunggu lama juga untuk aplikasi ini. Korang perlu tunggu dalam masa beberapa jam sahaja. Kalau korang lihat jam 1.56 saya keluarkan, duit tu masuk pada jam 4.10 minit petang macam begitu. Status dah successful. Jadi ini bukti pembayaran daripada aplikasi ini. Bermodalkan satu game ini sahaja, saya dah keluarkan RM20 ke dalam Tashengo e-wallet. Jadi ini RM11 merupakan pengeluaran duit saya yang kedua daripada aplikasi ini. So, kalau korang berminat bermain di dalam aplikasi ini, korang boleh download link aplikasi ada di bawah. Kita jumpa di video guys. Assalamualaikum and peace.